No, just open only. Habis. Ni orang panggil apa? Telur gumah lockdown kan? Oh ja. Kan? Jadi tengah limpah apa ini habis dah. Mau jalan ni. Dia pecah apa ni? Oh. Sikit. Macam mana bang? Orang okey tak apa bang? Bang, orang tak okey tak apa? Arak kilo terum boleh. Selfie थोड़ा जाती. Dah. Family, saya. Itu tak lalu. Ya. Coba dulu sini. Tak penuh ni macam mana tau? Tak kuat tengok ni.
kedai bak tupa lagi hanyut ah. Kedai bak tupa nasi apa nasi kanan ni lagi hanyut ah. Oh dia Ciji Tupa. Tu. Naik yang oh. Waduh.